dan hai Salam sejahtera, salam Malaysia Madani Kepada semua penonton Kembali lagi bersama saya Aminah Jihar binti Imam Madanan Selaku moderator pada Berbicara pada hari ini Baiklah, hari ini kita ingin um, Berbahaskan Satu topik yang sangat-sangat Menarik, iaitu tentang Keutuhan wacana dalam um, artikel perbandingan pencapaian pelajar di antara pembelajaran bersemuka versus pembelajaran secara dalam talian. Baiklah, sebelum itu bersama saya ada dua gadis yang sangat menawan iaitu saudari Auni Husna binti Hasan dan saudari Auni Najibah binti Muhammad Afzal Nizam. Apa khabar saudari-saudari pada malam ini? Saya khabar baik sahaja. Terima kasih atas pertanyaan tersebut. Terima kasih saudari kongsi Amir Saya juga baik-baik sahaja Baiklah semua dalam keadaan baik-baik sahaja pada malam ini Sebelum saya melengahkan lagi masa kita uh, Marilah kita dengarkan um, Definisi tentang keutuhan wacana Yang akan disampaikan oleh saudari Auni Husna Pada malam ini Silakan saudari Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Pertama sekali ingin saya ucapkan ribuan terima kasih kepada saudari Amni kerana telah menjemput saya pada medan perbualan kita pada malam ini untuk saya membahaskan serba sedikit tentang perbualan kita pada malam ini. Jadi, saya akan menerangkan serba sedikit tentang keutuhan wacana. Jadi, apa itu keutuhan wacana? Keutuhan wacana bermaksud kesempurnaan kekemasan dalam sesuatu penulisan atau pertuturan. Ia bukan sekadar uh, penyampaian idea semata-mata tapi juga bagaimana kita menyusun idea supaya pembaca atau pendengar lebih memahami apa yang hendak kita sampaikan. Struktur wacana dicapai melalui ciri-ciri seperti kohesi, koheren, tujuan, maklumat yang disokong dengan bukti, rujukan dan juga bahasa yang sesuai untuk khalayak. Kohesi merupakan ciri-ciri uh, kutang wacana yang kita dapat lihat di penggunaan penaruh wacana seperti oleh itu nama begitu oleh bagaimanapun dan sebagainya di mana koheren pula adalah kesinambang idea yang kita boleh lihat daripada pengenalan sehingga penutup sesuatu penulisan tujuan yang jelas iaitu kenapa sesuatu penulisan itu ditulis apa maklumat penulisan tersebut maklumat yang disokong dengan bukti iaitu dibahaskan oleh sesuatu institusi dan sebagainya. Rujukan yang, yang tepat dan juga bahasa iaitu penerimaan pembaca sendiri lah tentang sesuatu penulisan itu. Jadi itu sahaja yang hendak saya ulaskan tentang buta Jadi saya memberi perbualan kita kepada saudari Amin untuk meneruskan perbualan kita pada malam ini. Baiklah, terima kasih kepada saudari Amin Husna atas penerangan definisi mengenai ke keutuhan wacana sebentar tadi. Baiklah, saya pun ingin uh, berkongsi sedikit uh, mengenai kutuhan wacana semantik. Kalau kita sebut kutuhan wacana semantik, sebenarnya kita uh, sedang bercakap tentang uh, kesepaduan makna dalam teks. Maksudnya di sini, setiap ayat dan perenggan dalam artikel itu uh, saling berkaitan dan menyokong mesej utama yang ingin disampaikan di dalam um, artikel tersebut agar Uh, pembaca dapat membaca artikel tersebut dengan uh, jelas. <coughs> uh, seterusnya saya ingin um, uh, berkongsi mengenai penggunaan kata hubung Semantik Kata hubung seperti namun, uh, walau bagaimanapun dan oleh itu banyak digunakan dalam artikel ini untuk menunjukkan perbandingan dan kesan. Uh, contohnya berdasarkan analisis saya dalam artikel ini ya. Uh, iaitu pada muka surat 107 perenggan 1 baris 4 uh, Ayatnya berbunyi Walau bagaimanapun prestasi pelajar perempuan Dilihat lebih cemerlang untuk setiap semester Kecuali semester Mac hingga Julai 2020 Penggunaan perkataan walau bagaimanapun uh, Dalam ayat ini menunjukkan Perbandingan prestasi antara pelajar lelaki Dan uh, pelajar perempuan Uh, dengan menggunakan kata hubung ini uh, pembaca dapat memahami konteks ayat dengan lebih jelas uh, dan teliti. Uh, seterusnya uh, konsistensi uh, istilah. Penulis artikel ini uh, konsisten menggunakan istilah pembelajaran dalam talian dan uh, pembelajaran secara bersemuka tanpa menukarnya dengan istilah yang lain seperti e-pembelajaran. Hal ini penting Uh, untuk mengelakkan kekeliruan kepada para pembaca yang uh, ingin membaca data kajian yang terdapat di dalam artikel ini. Baiklah, saya rasa itu sahaja sedikit perkongsian saya mengenai keutuhan wacana semantik uh, pada malam ini. Seterusnya, saya ingin mempersilakan saudari Auni Najibah untuk uh, menerangkan uh, tentang keutuhan wacana Gramatikal dan Fonologi. Silakan saudari. Baik, terima kasih saudari Ami. Sekarang, saya akan membincangkan dua aspek penting dalam wacana iaitu keutuhan Gramatikal dan juga keutuhan Fonologi. Pertama sekali ialah aspek keutuhan Gramatikal. Secara asasnya, keutuhan Gramatikal merujuk kepada kesatuan tata bahasa dalam wacana. Keutuhan ini memastikan mesej yang disampaikan itu lebih mudah dipahami, tersusun dan juga jelas tanpa gramatikal yang utuh, dikhawatiri mesej yang disampaikan itu akan menjadi kabur ataupun tidak berkesan. Menjurus dan menelusuri lebih dalam tentang aspek keutuhan gramatikal, terdapat beberapa aspek penting yang sepatutnya kita cakna tentang perkara ini. Pertama sekali ialah aspek penanda rujukan, kedua penanda penggantian, ketiga penanda penghubung dan juga keempat penanda eleksis Okey. Baik, pada uh, isi saya yang pertama saya ingin menghuraikan lebih lanjut tentang penanda rujukan. Apabila kita berbicara soal aspek penanda rujukan, ianya melibatkan kata-kata nama diri seperti mereka dan juga dia serta kata tunjuk seperti ini dan itu. Sebagai contoh, dalam artikel kajian telah dinyatakan bahawa Kajian ini dijalankan untuk mengetahui pencapaian semasa pembelajaran dalam talian dan secara bersemuka. Dengan ini, maka penilaian bagi 120 orang pelajar dan perlumen frasa dalam ayat sebentar tadi dengan ini berfungsi sebagai penanda rujukan yang menghubungkan ayat pertama dan juga ayat kedua. Seterusnya, kita akan berbicara soal penanda penggantian penggantian digunakan untuk mengelakkan pengulangan pengulangan yang berlebihan. Seperti uh, sebagai contoh, selepas disebut pelajar lelaki dan juga perempuan, ayat seterusnya boleh menggunakan kata seperti mereka. Seterusnya, beralih kepada isi saya yang ketiga yang merupakan penanda elipsis. Elipsis ialah pelenyapan unsur yang dapat difahami daripada dalam konteks. Sebagai contoh, ayat yang berkata Semester Mac hingga Julai 2020 dalam talian dan Oktober 2020, Februari 2021 dalam talian. Okay. Baik, daripada ayat tersebut kita dapati bahawa perkataan pembelajaran tidak diulang pada semester kedua kerana maknanya sudah jelas jadi tidak perlu untuk mengulangi perkataan pembelajaran ini tersebut. Dan akhir sekali, beralih kita kepada isi yang keempat yang merupakan penanda penghubung Baik, penanda penghubung berfungsi untuk menyambungkan idea. Contohnya perkataan namun digunakan untuk menunjukkan pertentangan. Selain itu terdapat juga penanda penghubung seperti oleh itu, seterusnya, dan walaupun bagaimanapun yang menjamin kesinambungan idea dalam wacana. Selain itu keutuhan gramatikal juga turut menekankan struktur ayat yang tepat dan penggunaan tanda baca yang betul. Misalnya dalam ayat pencapaian pelajar perempuan adalah lebih tinggi berbanding berla, berbanding pelajar lelaki. Tanda baca membantu memperjelas maklumat supaya mesej lebih mudah dipahami. Kesimpulannya, keutahan gramatikal bukan hanya melibatkan kepatuhan terhadap kata bahasa tetapi juga pada cara kita menyusun ayat, menggunakan kata ganti, penghubung serta tanda baca untuk menghasilkan wacana yang lancar dan bermakna. Terima kasih Baiklah, satu um, penjelasan yang sangat jelas Daripada saudari Auni Najibah kita sebentar tadi Baiklah, kalau sebelum ini saya membincangkan Tentang keutuhan wacana semantik Sekarang saya ingin uh, memfokuskan kepada Keutuhan wacana leksikal Iaitu bagaimana pemilihan dan uh, pengulangan perkataan Mewujudkan kesepaduan dalam penulisan. Um, sebelum itu, apakah itu keutuhan wacana leksikal? Keutuhan wacana leksikal bermaksud perkaitan antara perkataan atau frasa yang digunakan secara konsisten untuk memastikan mesej utama teks um, kekal jelas. Ini termasuklah uh, dalam pengulangan kata kunci, sinonim, antonim, kata ganti nama serta medan semantik yang sama. Contoh yang dapat saya selitkan uh, ialah berdasarkan analisis penggunaan kata kunci yang berulang seperti pembelajaran dalam talian dan pembelajaran uh, bersemuka kerap digunakan. Perasa ini digunakan berulang-ulang dari ekstrak hingga ke kesimpulan. Um ini dapat kita lihat bahawa penulis artikel ingin menekankan bahawa dua frasa ini ialah fokus utama di dalam uh, artikel ini. Seterusnya penggunaan kata ganti nama dan rujukan kata ganti nama seperti kajian ini dan mereka digunakan untuk uh, menggantikan perkataan pengkaji dan. Um, pelajar supaya teks uh, Dibaca dengan lebih lancar uh, Contohnya analisis saya Iaitu pada muka surat 101 peringkat 4 baris 7 um, Ayat kajian yang sama uh, Juga dijalankan oleh Charlem et al 2020 Dan um, ayat mereka Juga mencadangkan Agar lebih banyak kajian um, Perlu dijalankan Penggunaan kata ganti nama mereka uh, adalah untuk menggantikan um, perkataan uh, Chalav et al. 2020. Jadi um, saya rasa itu sahaja sedikit perkongsian yang dapat saya berikan uh, di bual bicara kita pada malam ini berkenaan dengan keutuhan wacana leksikal. Seterusnya saya ingin uh, menjemput kembali saudari Aunina Najibah untuk menerangkan tentang uh, keutuhan wacana yang terakhir ya saudari iaitu keutuhan wacana fonologi. Uh, Baik. Betul Ber tepat sekali saudari Ami. Terima kasih. Seterusnya saya akan menghuraikan lebih lanjut tentang keutuhan fonologi. Baik. Fonologi ialah kajian tentang bunyi sesuatu Bunyi sebutan dalam sesuatu bahasa. Dalam wacana lisan, keutuhan fonologi dapat diperhatikan melalui hentian suara, nada suara dan juga intonasi. Hentian suara atau jeda membantu pendengar memahami mesej dengan lebih baik kerana ia memberi ruang untuk pembaca atau maksud saya pendengar untuk mencerna maklumat. Seterusnya, nada suara pula membezakan sama ada penyampaian tersebut bersifat santai, tegas atau serius. Sementara itu intonasi naik turun di hujung ayat menandakan perbezaan antara pernyataan dan juga pertanyaan. Namun begitu keutamaan fonologi bukan sekadar wujud dalam modalisan. Dalam modalisan peranan fonologi diterjemahkan melalui unsur para linguistik seperti tanda baca nokta, koma, tanda soal dan juga titik bertinggi berfungsi sama seperti intonasi dan zeda dalam percakapan. Dalam wacana lisan pula, bukan hanya bunyi yang penting tetapi juga ekspresi wajah, gerakan tangan dan gerakan badan. Unsur-unsur ini menyokong maksud ujaran dan membantu pendengar menafsirkan mesej-mesej dengan lebih tepat. Baik, seterusnya, dalam penulisan akademik, keutuhan fonologi merujuk kepada konsistensi ejaan dan pelafasan istilah. Walaupun fonologi asalnya berkaitan dengan bunyi, dalam konteks akademik ia merangkumi penggunaan istilah yang konsisten. Dua perkara yang perlu diberi perhatian ialah ejaan yang konsisten. Kata serapan, hendaklah dieja mengikut bentuk paku. Contohnya, ejaan yang betul ialah N A S I H A T Nasihat Bukannya N A S e H A T Nasihat Yang kedua ialah istilah asing Sekiranya istilah daripada bahasa lain digunakan Bentuk penulisannya juga Mestilah konsisten dari awal hingga ke akhir Justeru keutuhan fonologi bukan sekadar soal bunyi dalam pertuturan tetapi juga berkait rapat dengan penulisan sama ada melalui jeda, tanda baca, ekspresi wajah atau konsistensi ejaan semua ini membantu memastikan wacana lebih jelas, tersusun dan juga berkesan. Sekian terima kasih. Baiklah, satu um, penjelasan yang sangat menarik daripada um, saudari Auni Najibah sebentar tadi. Uh, sekarang saya ingin menjemput uh, saudari Auni Husna untuk uh, menjelaskan mengenai kejelasan dan sumber rujukan yang terdapat di dalam artikel ini Silakan saudari Sebelum saya meneruskan tentang perbahasan saya tentang sumber rujukan dan juga kejelasan Bolehkah saya bertanya kepada saudari Awani Najibah tentang sesuatu persoalan yang berlengkar di depan saya Iaitu um, adakah penggunaan nokta di sesuatu ayat di dalam sesuatu penulisan dikira sebagai Keutuhan fonologi? Ya, benar. Tepat sekali. Penggunaan nokta masa memangnya berkait rapat dengan Keutuhan wacana fonologi. Jadi, jelaslah bahawa penyampaian saudari Amni Najibah dan juga saudari Amni mudah untuk difahami dan memberi manfaat kepada kita semua. Jadi, ingin saya bahaskan tentang sumber rujukan. Jadi, apa itu sumber rujukan? sumber rujukan merupakan bahan atau dokumen asal yang kita gunakan untuk menyokong idea kita. Contohnya seperti buku, jurnal, laman web rasmi dan sebagainya. Dengan adanya rujukan, kita bukan menunjukkan bahawa idea semata-mata tetapi juga menunjukkan ada asas daripada kajian atau penulis orang lain yang dapat mengukuhkan lagi penulisan atau pertuturan kita. Selain itu, ingin saya selitkan kenapa kita perlu memberi sitasi jika kita membuat sumber rujukan. Sitasi amatlah penting dalam penulisan ekonomi. Antara sebabnya adalah untuk mengelakkan plagiarism. Bila kita memberi sitasi, kita mengiktiraf hasil kerja orang lain dengan jujur. Selain itu, meningkatkan kredibiliti. Apabila kita memberi sitasi, pembaca akan lebih percaya dengan kerja kita kerana ia disokong dengan bukti yang sahih. Justeru, sitasi juga membantu pembaca mereka boleh menyemak sumber asal kalau ingin tahu lebih mendalam lagi akan sesuatu tajuk. Akhir sekali, menguatkan koheren. Bila fakta kita disokong oleh sumber, aliran idea akan menjadi lebih kukuh dan meyakinkan. Justeru ingin saya bahaskan mengapa sumber rujukan di awal sumber rujukan itu disusun mengikut abjad. Dalam senarai rujukan, semua sumber biasanya disusun mengikut arjad oleh pengarang Tujuannya adalah untuk memudahkan pembaca Atau pengkaji Tentang sesuatu tajuk itu Mencari sumber dengan cepat dan sistematik Bayangkan Kalau rujukan bercampur-campur Susahlah untuk seseorang itu Mencari sumber rujukan dengan mudah Jadi selesai sahaja untuk sumber rujukan Seterusnya ingat saya bahaskan pula tentang kejelasan Jadi Aspek ini Uh, menerangkan tentang bahasa yang mudah difahami oleh khalayak sesaren. Gaya penulisan atau tuturan mestilah tepat, padat dan tidak berbelit-belit. Di situ barulah menunjukkan kejelasan sesuatu penulisan atau tuturan. Justeru, untuk elakkan penggunaan istilah yang terlalu teknikal tanpa penjelasan. Apabila kita menggunakan istilah yang terlalu teknikal pelbagai lapisan umur akan mengalami uh, kesulitan untuk memahami apa yang ingin disampaikan oleh kita Jika guna bahasa akademik pastikan ayatnya tersusun rapi supaya mesej sampai dengan jelas Bahasa yang jelas menjadikan idea kita lebih menarikkan mudah diikuti dan sesuai untuk khalayak pembaca atau pendengar Berdasarkan analisis yang saya uh, telah lakukan tentang artikel yang kita bincangkan ini di bahagian analisa dan perbincangan Uh, pada perenggan pertama ayat pertama yang berbunyi seperti hasil kajian deskriptif data statistik yang dijalankan menunjukkan bahawa markah pelajar secara puratanya adalah hampir sama bagi tiga kumpulan semester pengajian iaitu Mac hingga Julai 2019 iaitu sebanyak 76.5% dan September 2019 hingga Januari 2020 iaitu sebanyak 77.5% secara bersemuka serta Mac hingga Julai 2020 iaitu sebanyak 77.43% secara dalam talian. Ayat ini menyatakan air data dengan angka peratusan dan perbandingan menjadikan hujah lebih jelas dan boleh dipercayai. Jadi di situ dapatlah kita lihat aspek kejelasan diaplikasikan di artikel ini. Jadi itu sahaja yang ingin saya bahaskan tentang sumber rujukan dan juga kejelasan. Saya pulangkan perbualan kita kepada Saudari Amni untuk meneruskan perbualan kita. Baiklah. Nampaknya uh, itu satu uh, apa penjelasan yang uh, sangat teliti daripada uh, Saudari Auni Husna sebentar tadi. Nampak gaya dengan berakhirnya um, penjelasan yang diberikan daripada saudari dari Husna sebentar tadi maka um, berakhirlah uh, bicara kita pada hari ini. Uh, sebelum saya mengakhiri uh, bicara kita, uh, saya harapkan semoga semua perkongsian yang diberikan uh, pada malam ini menjadi satu uh, maklumat ataupun ilmu uh, tambahan baru kepada para penonton di luar sana agar dapat menjadi uh, satu tips yang sangat berguna kepada uh, anda semua untuk melakukan uh, penulisan akademik dengan lebih uh, mantap lah orang kata. Jadi uh, semoga... Seterusnya kita ke slot yang berikutnya Iaitu slot bertemu bual Bersama salah seorang pelajar IPG Kampus Dato' Razali Ismail Untuk bertanyakan sedikit soalan mengenai keutuhan wacana Bersama kita ialah saudara Adam Khairul Imran Ben Khairul Asyahril Apa khabar saudara? Alhamdulillah saya sihat hari ini Baiklah Jadi saudara Saya ingin bertanyakan sedikit soalan kepada um, saudara mengenai uh, keutuhan uh, wacana. Baiklah, saudara. Soalan pertama saya ialah, bolehkah saudara jelaskan secara ringkas apa yang saudara faham tentang keutuhan wacana ini? Baiklah, terima kasih atas peluang yang diberikan untuk saya memperjelaskan tentang kefahaman saya berkaitan dengan keutahan wacana ini sendiri. Keutahan wacana ialah kesepaduan antara ayat, perenggan, idea dan makna dalam teks supaya mesej utama yang dibaca itu jelas dan lancar. Baiklah, soalan saya yang seterusnya ialah mengapakah uh, aspek keutahan wacana ini penting dalam penulisan akademik? Uh, baiklah, Aspek keutahan wacana penting dalam penulisan akademik supaya pembaca faham hujah kita secara sistematik. Jika tiada keutuhan itu sendiri, artikel akan nampak berpecah-pecah dan sukar untuk diikuti. Baiklah, soalan terakhir saya kepada saudara Adam ialah apakah kesan jika tema atau idea utama tidak konsisten di dalam penulisan? Baiklah, terima kasih sekali lagi saudari. Uh, jawapan saya ialah pembaca akan menjadi keliru, mesej utama akan menjadi kabur dan kredibiliti penulisan akan jatuh kerana tidak nampak fokus. Ya, baiklah satu um, jawapan yang um, tepat dan uh, jelas daripada saudara Adam kita. Jadi terima kasih saudara sudi untuk uh, ditemu bual pada hari ini. Seterusnya kita kembali ke slot okay. yang seterusnya. Uh, semoga anda semua dapat menghayati uh, perbahasan kita pada malam ini uh, Saya ingin mengucapkan minta maaf atas semua um, uh, buruk yang ada pada malam ini Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Yang Maha Esa Dan yang um, buruk itu kekelapan saya sendiri Saya mengakhiri boleh bicara kita pada malam ini dengan lafaz yang mulia Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh